Assalamualaikum, selamat pagi. Lebih kita dah clear dah. Saja hang lu tengah hang tu. Pas saja lah. Ni ya. Abah tak jalan ni, tak tahu tengah tak. Pas saja. Telefon aku kalau hang cucuk bukan pas saja, dia tak naik bulat tu. Aku cakap tu kalau cucuk dia naik bulat memang pas saja. Beli tu apa RM5 tu cas 2 kali pergi. Jom. Taping pula. Hari ni kita nak pergi Taiping. Taiping. Hari ni kita jalan 2 driver ni. Kita rindu nak jalan 2 orang ni. Hari ni kita jalan 2 orang. Jalan dengan teman kita. Seperti yang dijanjikan 7.30 lah 7.14. Seperti biasa kita sampai Awai. Sekolah Menengah Meregung ke Taiping dan Bukit Merah Lake Town Resort. Cuaca semalam hujan, pagi ni dia agak sejuk-sejuk sikit. Harap hari ni semoga dipermudahkan. Sebelah kiri kita stesen Mahal Ostang, Sahab Perdana. Tapi tak nampak lindung dengan pampir tu. Marah lain ni siapa ni? Hino tau ni. Macam kalau lori tu macam Hino Dugro tu. Bukan susu Dugro. Bukan susu Dugro tu ni. Dugro ke Nugro ke apa? Oh, nampak lagi negro lagi tak boleh. Tapi hari ni putih. Tak boleh pergi negro. Tapi kamera aku tengok dalam YouTube dia nampak jauh. Nampak macam duduk diri belakang kan. Sekolah Menengah Kebangsaan Meregung sebelah kiri kita. Ni sekolah yang kita nak ambil orang pun di sini. Jom. Sebelah depan kita ni PPD. Dia mamak lu buat ni. Pejabat Pendidikan Daerah Kota Star. Okey, kita corner dulu. Kelet dah jalan ni Anak tu, anak lu Depan dulu Lu ada di bang noh. Pada dia buat bahas tak mau berhenti. Dia kata bahas lain kot. Bahas lain kot. Tengok bahas cuti terompak ya weh. Tu kan. Aku duduk kena sini tu Dia puas lagi, tak ketok bahas. Okey. Ada orang tanya switch ni apa? Itu reverse camera. Nampak reverse kamera kat ni? Nampak tau. Main tu dia tengok tu, ribu main dia tengok. Tu nak muka. Maknanya orang ramai segan. Tengok lah. Dah orang hidang. Okey. Tapi terang-terang cerita lah kan. Ya. Aku lebih sedap buat bahas dia. Aduh. Oh. Bahas dia tak nak ganggu apa gear apa tu kan. Kita jadi tak ni. Fokus awak dia. Mereka dah tunggu kita tu.
abang besar pun nampak macam sapsing kot, tapi seluar kaki kecil. Kawan dengan Tuan. Tuan nak pergi. Alhamdulillah. Kita settle belakang. Jom, lepas semua nak ambil belakang. Kan tengah ke perempuan nampak lagi ni nak duduk belakang tak? Loh. Jadi tu. Tak boleh kata apa. Ni perempuan pun duduk belakang kot. Oh. Duduk terus sebelah weh. Belah lelaki, belah perempuan. Nak duduk belakang pun. Boleh lah rasa orang sikit. Duduk kan lepas mari siapa mahu kita dapat awal. Tak jadi dulu. Patut duduk berebut pun. Bas tak ada kona ni. Duduk tunggu dah. Aduh, lawak. Weh, cuk kat aku weh. Oh, lagi boleh depan hang. Duduk adik tu. Wih, siap pakai ni lagi. Mahal. Nanti tengoklah YouTube. Tengoklah YouTube. Ada lah. Ada. Oh, rakam ni. Duduk rakam tu. Oh. Seminggu lagi keluar. Lagi seminggu keluar. Waalaikumsalam. Ya, baik. Fahmi. Ya, Fahmi ya. Wala. Ya wala kenal. Ya. Duduk. Lebih kan? Kita duduk orang satu. Duduk. Duduk. Salam. Baik, alhamdulillah. Mini ya. Belakang tu lagi. Nenek apa tinggal belakang tu ni tinggal dua tu. Boleh buat bang. Tak banyak ni atas tu dah. Oi, abang nak jalan dah. Terus, kita dah sekolah. Awai. 30. Siapa duk cari? Ni. Malah. Terus. Terus. Mana terus? Cukup dah tu, cukup dah pegang. Cukup dah. Cukup dah. Kalau duit pun duk. Nak beli buku je nak. Tu cuma itu seri ya. Allah. Kalau cari rim. Dia kalau tu biasa ada orang kan. Tanya ni. Aloi.
27,000 lah. Okey, 30 cukup. Okey, 37,000 lah. Baik, Fahmi. Baik. Kita saksikan orang. Apa nak beli makanan ada kat kantor. Naik balik. Kamu kau siap. Okey ni. Baca doa ni pada doa. Okey, Fahmi. Okey lah. Jalan dulu. Dah. Okey dah. Okey, Mak. Oh. Tu jadual kita jalan je kau. Tapi saya kita ikut orang kereta. Ada nak berhenti mana-mana je kau. Ya, asalnya kita berhenti ni kot tempat kecil lah bang. Ikut beberapa ayaknya tu. Mau ayak dah. Kalau makan dia suruh makan ni. Makan dah. Tak apa makan ni tak buat ni lah. Lagi di sana ni semua tak ada orang makan. Ya, betul. Kalau kita tu kedai-kedai ke tempat tu. Kita berhenti nak pengalaman tau. Naik balik sampai makan masa sejam. Yalah. Ada saja ni boleh kan. Balik tadi memang kita ni lah kan. Yalah. Ayam.